Bayangkan hidup senang tanpa perlu bekerja keras walaupun berhutang banyak. Bunyi macam mustahil kan? Tapi ramai yang tak sedar, ini sebenarnya rahsia orang kaya. Ramai terkapai-kapai dalam masalah kewangan, guna cara yang tak berkesan, fikir kerja lebih kuat atau ada ijazah hebat je cukup. Salah. Saya sendiri bukti hidup. Pernah fikir kenapa ramai susah walau dah usaha gigih? Sebenarnya, pendidikan kewangan kita memang gagal. Kita tak belajar di sekolah, tak belajar di rumah. Kita diajar patuh, selamat, bukannya merdeka. Dari kecil, dapat keputusan cemerlang, masuk universiti bagus, dapat kerja tetap, skim matlamat hidup. Tapi tak ada siapa ajar kita bina kekayaan, capai kejayaan kewangan. Yang lebih mengejutkan, Ramai pensyarah ekonomi pun sendiri tak pandai urus kewangan. Kenapa? Tambah tolak bukan kunci kejayaan. Tahu harga barang tak jamin kekayaan. Itu punca ramai frustasi. Saya sendiri pernah gagal teruk sampai umur 26 tahun. Tak ada ijazah, kerja biasa-biasa, dapat dalam 4000 dolar setahun. 4000. Nak cukup makan pun susah. Hidup berhutang, belanja lebih dari pendapatan. Kalau ada orang cakap saya akan jadi jutawan, saya akan ketawa. Tapi satu buku ubah semua. Baca buku Think and Grow Rich karangan Napoleon Hill, satu pencerahan. Dia gambarkan aliran tak nampak macam sungai, satu pihak maju jaya, satu pihak tenggelam dalam kemiskinan. Bukan soal nasib, bakat atau pelajaran. Ini soal minda. Cara anda fikir tentang wang menentukan sama ada ia mengalih kepada anda atau menjauhi anda. Soalan jujur, bila fikir pasal duit, apa perasaan anda? Takut? Risau? Bersalah? Marah? Kalau ya, mungkin anda tak sedar sedang melawan arus kejayaan. Saya faham. Dulu saya pun macam tu. Dengar cerita duit kotor duit tak bawa kebahagiaan, orang kaya tamak. Saya sabotaj diri sendiri, tolak apa yang saya impikan, rasa macam salah. Yang lagi menakutkan, ramai buat benda ni tanpa sedar. Kajian Neuroscience tunjuk kepercayaan kita pasal duit terbentuk sampai umur tujuh tahun. Tujuh tahun. Kehidupan keuangan anda mungkin dipandu oleh idea yang terbentuk masa anda masih kecil. Tapi ada penyelesaian. Kenali masalahnya bukan duit masuk akaun, tapi apa dalam minda anda. Ingat satu cerita menyentuh hati. Masa saya baru nak ubah hidup, tengah kemas pejabat, saya jumpa duit $20. Masa tu, saya fikir, ini lebih banyak dari yang ada dalam akaun saya. Boleh je saya ambil. Tapi ada suara bisik, duit ni bukan milik awak lagi. Saya tinggalkan atas meja dengan nota, Esoknya, tuan punya pejabat panggil saya, awak seorang yang jujur. Dengan disiplin, awak akan berjaya. Dia jadi mentor saya. Satu perbuatan kecil masa saya susah, ubah haruan hidup saya. Macam mana nak mula? Mula dengan introspeksi. Nilai pemikiran anda tentang duit. Nampak orang kereta mewah, cemburu. Marah. Atau terinspirasi, Fikir pasal akaun bank, takut atau yakin? Langkah pertama, kenal pasti kepercayaan ini, nilai dan tanya, ini betul ke atau hanya anggapan tanpa pemikiran? Ramai hidup dengan imej kekurangan. Mereka nampak diri sebagai orang yang sentiasa cari makan, tak boleh bercita-cita tinggi, tak lahir untuk kaya. Imej diri ini cipta realiti berulang. Saya tegaskan, Selagi tak ubah imej diri, takkan ubah apa-apa di luar. Macam nak ubah pantulan cermin tanpa ubah wajah. Tak berkesan. Jadi, saya ajak anda ke satu perjalanan pembinaan semula. Bukan kewangan, tapi mental. Kerana sahabat, wang mencerminkan nilai diri anda. Dan berita baik, anda boleh ubah. Tak kira usia, latar belakang, hutang atau keadaan awal. Saya mula dari kosong, malah berhutang. Dan saya ubah semua. Bayangkan apa yang anda boleh capai dengan maklumat betul, minda positif dan tekad tak terima kurang daripada yang anda layak. Semua bermula dari dalam. Dari cara fikir. Dari persepsi diri. Dan dari sejauh mana anda percaya layak berjaya. Perangkap terbesar ialah percaya hanya dapat duit dengan tukar masa dengan wang. Percaya ini buat jutaan orang kerja 40, 50, 60 jam seminggu dan masih habis bulan dengan akaun bank kosong. Yang lebih menarik, mereka fikir jalan penyelesaian kerja lagi kuat. Macam kesalahan sebab tak cukup usaha. Tapi rahsia yang ubah hidup saya, anda bukan dicipta untuk kejar duit. Anda dicipta untuk tarik duit. Dan cara berkuasa ialah bina pelbagai sumber pendapatan. Dan, ini bukan keistimewaan jutawan. Ini jalan keluar dari kemiskinan. Bila cakap pelbagai sumber pendapatan, bukan maksudnya buka banyak syarikat, ada hartanah atau perlu modal besar. Bukan. Maksudnya gunakan ilmu, kemahiran anda dengan cara berbeza, hasilkan pendapatan walau anda tak ada. Fikir, kenal orang pandai jahit. Boleh jahit, jual baju, tapi kalau dia rakam video ajar teknik jahit. Buat kursus online. Bagi hikmat nasihat. Dalam masa singkat, dia dapat 3-4 cara dapat duit guna ilmu yang sama. Tak satu pun perlu usaha fizikal berterusan. Inilah kuasa pendaraban sebenar. Berhenti fikir macam pekerja dan mula fikir macam pencipta. Pencipta penyelesaian. Saluran di mana nilai mengalir. Perbezaan antara orang berjaya dan susah ialah di sini. Orang kaya tak takut kongsi idea. Mereka bina sistem. Tanam benih di pelbagai tempat. Tuai hasil di pelbagai tempat serentak. Tahukah anda, menurut CNBC, lebih kurang 65% jutawan ada sekurang-kurangnya 3 sumber pendapatan. Bukan kebetulan. Ini strategi Kesedaran Wawasan Ramai takut hilang kerja, mereka tahu ada cara lain untuk jamin kebebasan keuangan. Ini hasilkan sesuatu yang tak ternilai, ketenangan jiwa. Ingat satu peristiwa penting. Kerja dengan E.R.L. Nijetingali dan Lloyd Conant, tokoh hebat yang buka perspektif baru. Lloyd cakap, Bob, berhenti dapat duit dengan masa anda. Masa anda terhad. Tapi minda anda tak terhad. Sangat memberi impak. Saya cipta struktur pendapatan pasif pertama. Ubah bahan seminar jadi program audio. Lepas tu kaset, CD, MP3. Hebatnya, walaupun tidur, travel atau ceramah, tetap hasilkan nilai dan pendapatan. Saya sedar boleh berada di banyak tempat serentak tanpa perlu ke mana-mana. Anda pun boleh. Mungkin fikir, saya bukan pakar. Tak ada orang nak belajar dengan saya. Itu suara batin yang nak kekalkan anda di tempat yang sama. Semua orang tahu sesuatu yang orang lain tak tahu. Dan itu cukup untuk mula. Boleh masakan, pengurusan, berkebun, jahit, kewangan, bahasa, muzik, membaiki, apa sahaja. Ada pelanggan untuk setiap kemahiran dan di mana ada pelanggan, ada peluang. Amaran penting. Jangan keliru kerja keras dengan bijak keuangan. Tukang batu kerja panas terik selama 20 tahun tanpa kenaikan gaji, tak kurang bermaruah, tapi terperangkap dalam sistem yang tak membenarkan pendaraban. Ilmu dia bernilai, tapi selagi tak ubah jadi sesuatu yang boleh ditiru, diajar, disistemkan, dia akan bergantung pada usaha sendiri sahaja bina sumber pendapatan tanpa kehadiran anda yang berfungsi walaupun sakit, penat atau bercuti. Ini pendapatan pasif. Dan ini beri kebebasan. Bayangkan, bel elektrik, air, sewa dibayar dengan duit masuk masa anda tidur. Lama-lama, semua perbelanjaan dibayar dengan pendapatan tanpa usaha anda. Mungkin. Tapi bermula dengan keputusan, cipta, bukan hanya guna. Ramai hidup sebagai pengguna. Beli kursus, produk, perkhidmatan. Sedikit yang cipta. Tapi yang cipta, menguasai. Yang cipta, pendarab. Yang cipta, berjaya. Jadi, tanya, apa yang anda pandai buat yang boleh diubah? Bahagian mana ilmu anda boleh dibungkus, diajar, dikongsi, diresenkan, dijual? Mungkin tak ada jawapan sekarang, tapi cari dan anda akan jumpa. Bayangkan hidup anda enam bulan akan datang dengan dua tiga sumber pendapatan baru. Kecil, tapi tetap. Apa yang akan diperoleh? Ketenangan. Keselamatan. Kebebasan. Masa dengan keluarga. Percutian. Bebas kewangan. Semua mungkin. Bermula dengan keputusan keluar dari logik gaji tetap dan masuk logik aliran berganda. Ini ubah hidup saya dan boleh ubah hidup anda. Semua bermula dalam minda. Apa yang anda fikir, rasa dan percaya tentang diri dan dunia membentuk realiti kewangan anda lebih daripada sebaran ijazah, kenalan atau usaha fizikal. Pendapatan sekarang tak mencerminkan kerja, tapi imej yang dibawa. Napoleon Hill gambarkan dengan hebat sungai besar yang tak nampak dengan dua hala, satu hala bawa ke kejayaan, satu hala ke kemiskinan. Dan apa yang tentukan hala tuju anda bukan asal usul, usia atau pendidikan. Ia apa yang anda fikir selalu. Pemikiran anda cipta corak, jadi tingkah laku automatik. Lama-lama, tingkah laku ini cipta realiti anda. Ramai fikir pasal duit dengan takut. Rasa kekurangan. Sentiasa risau, cuba pegang sikit yang ada. Dan pemikiran ini macam berenang melawan arus. Penat, frustasi dan jarang sampai ke destinasi. Sekarang dengan jujur, bila fikir pasal masa depan kewangan, rasa ringan atau tertekan? Bayang dapat lebih dari sekarang. Bayang duduk di tempat impian, tenang, selamat, tak risau pasal kewangan. Ramai tak boleh bayangkan. Mereka diprogramkan dengan kekurangan sampai tak benarkan pemikiran macam ni. Dan apa yang tak dibenarkan dalam minda takkan wujud dalam hidup. Ada garisan halus antara apa yang anda fikir mampu miliki dan apa yang anda benar-benar dapat. Bila garisan ini sempit, semua berubah. Tapi selagi lebar, anda hidup dalam kitaran berulang had batasan. Ini bukan optimis kosong. Ini neuroscience. Kajian di Stanford tunjuk otak tak beza pengalaman sebenar dengan pengalaman yang dibayangkan dengan kuat. Bayangkan selalu kemiskinan, susah, kekurangan, otak anda terima sebagai kebenaran. Aktifkan mekanisme perlindungan diri. Anda elak risiko. Ragu dengan idea baru. Sabotaj diri. Semua tak nampak, tak sedar. Tapi sebaliknya pun benar isi pemikiran dengan kelimpahan. Latih minda anda nampak peluang di mana ada masalah, bayangkan diri anda berjaya, otak anda akan kerja untuk anda. Cipta sambungan baru, persepsi, sikap. Bertindak ikut identiti baru. Dan identiti ini akan bentuk realiti baru. Saya nampak ini dalam hidup saya. Masa baca, think and grow rich, saya tak faham semua terus. Tapi satu ayat beri impak apa sahaja yang minda manusia boleh fikir dan percaya, ia boleh capai. Dan saya cuba. Mula bayangkan dapat 10,000 dolar sebulan. Lepas tu 100,000 dolar. Lepas tu sejuta dolar. Mula-mula macam lawa. Masih kemas pejabat. Tapi tingkah laku saya berubah. Berpakaian lain, bergaul dengan orang lain, tanya soalan lain. Dan datanglah keajaiban. Saya mula nampak peluang yang selalu ada tapi minda lama saya abaikan. Hai, sahabat. Rasa macam dunia baru terbentang depan mata, bukan dunia berubah tapi diri sendiri. Mungkin anda tertanya, macam mana nak ubah perspektif kalau semuanya macam nak menentang? Saya faham. Tengah tenggelam dalam hutang, risau pasal kewangan, susah nak nampak cahaya kejayaan, kan? Rahsianya? Bukan fikir asteris selepas asteris berubah, tapi asteris untuk asteris berubah. Bayangkan, bertindak asteris seolah-olah asteris dah berjaya, dah kaya raya, dah tahu semuanya. Nampak macam berlakon? Bukan. Ini latihan mental, pengatur caraan semula, transformasi diri. Tak perlu percaya 100% terus, mula dengan sedikit optimis. Selebihnya, datang dengan amalan. Saya ulang afirmasi setiap hari dan masih lagi ayat-ayat mudah, tepat, berkesan, saya magnet kekayaan. Wang mengalih kepada saya dari sumber yang dijangka dan tidak dijangka. Saya layak mendapat kelimpahan. Mula-mula rasa macam tipu diri sendiri. Tapi lama-lama, bawah sedar terima. Dan bila bawah sedar terima, realiti ikut. Pernah terfikir, Mungkin bukan wang yang kurang, tapi bayangan mental yang lemah. Visi potensi diri yang kabur. Kepercayaan yang goyah tentang kebebasan, keselamatan dan kepuasan. Semua yang perlu untuk ubah realiti ada dalam minda anda. Masalahnya, anda masih guna versi lama, berasaskan ketakutan, kekurangan dan survival. Tapi anda bukan lahir untuk sekadar survive, anda lahir untuk berkembang, membesar, maju jaya. Ini semua bermula bila anda tukar cerita lama dengan cerita baru di mana anda hero bukan mangsa yang mencipta bukan sekadar bertindak balas Komitmen pribadi bermula hari ini perhatikan pemikiran anda persoalkan batasan tulis semula imej diri visualisasikan hidup yang diimpikan dengan emosi penuh semangat ikhlas semuanya bermula dari dalam ubah itu selebihnya ikut berubah saya jamin. Ramai bekerja semata-mata untuk wang, rasa tak puas hati, hilang motivasi, terperangkap dalam kerja yang tak digemari. Ingat, anda bukan dicipta untuk bekerja demi wang, wang itu hasilnya. Kerja perlu jadi ekspresi minat anda, sesuatu yang memberi nyawa. Di situ terletaknya keajaiban. Wang ada dua fungsi, beri keselesaan, tingkatkan daya kreativiti, dan membolehkan anda sebarkan kebaikan. Wang adalah tenaga, ia menggandakan apa yang ada dalam diri anda. Kendermawanan gandakan kendermawanan, kreativiti besarkan impak. Ketakutan halang kemewahan. Kebanyakan orang hidup dalam ketakutan, risau nak bayar bel, nak langsaikan hutang, nak survive. Mereka tak fikir nak mencipta, membina, berhikmat dengan gembira, mereka berhikmat atas paksaan, Mengira minit hingga tamat waktu kerja, menunggu hari Jumaat, benci hari Isnin. Jawab jujur, berapa kerap anda bangun pagi dengan bersemangat, tak sabar nak mulakan hari? Berapa kerap anda begitu seronok sehingga lupakan masa? Kalau jarang, mungkin anda hidup untuk cari wang, bukan untuk hidup sepenuhnya. Saya belajar ini dengan cara yang susah. Dulu, saya cuci pejabat malam-malam sorang-sorang, kadang-kadang salji turun. Jujur, tapi kosong, tanpa tujuan. Masa skim saya cari sesuatu yang lebih, mempersoalkan sama ada hidup hanya untuk bekerja bagi bayar bel dan tunggu hujung minggu. Jawapan dalam hati saya begitu kuat, mendorong saya untuk ubah realiti. Saya terjumpa konsep bekerja untuk kepuasan, untuk apa yang saya jadi, bukan apa yang saya dapat. Kerja sebenar saya bukan cuci lantai, tapi cuci minda, buang kepercayaan yang mengekang, idea bahawa saya hanya layak untuk itu. Dengan membersihkan dalaman, peluang luaran muncul. Saya mula belajar, mengajar, merakam, menulis, memberi impak kepada orang. Wang datang, bukan kerana saya mencarinya, tapi kerana saya mencari tujuan. Wang mencari mereka yang berhikmat dengan penuh semangat. Bila anda sayangkan kerja anda, anda jadi magnet. Orang nampak, percaya, beli, syorkan, dan kembali. Bayangkan pendapatan tanpa risau, bel terbayar, kewangan stabil. Apa yang anda akan buat dengan masa anda? Akan terus kerja yang sama atau mula sesuatu yang baru? Soalan ini mendedahkan lebih daripada resume, ia tunjukkan di mana hati anda berada, dan di mana hati anda di situlah tumpuan anda perlu. Tukar logik, bukan apa yang mendatangkan wang, tapi apa yang saya akan buat dengan gembira setiap hari walaupun tak dibayar. Ini titik pertemuan antara keseronokan dan tujuan, kemakmuran sebenar. Saya kenal orang yang bermula dari sifar, kongsi minat mereka. Seorang lelaki bercakap pasal pokok dalam video di laman rumahnya, sekarang dah berjuta tontonan. Bagi ceramah Lancarkan produk dan tak risau pasal wang. Semuanya bermula dengan satu pilihan, tujuan. Tak perlu berhenti kerja terus, tapi alihkan tenaga ke arah yang betul. Luangkan sejam sehari untuk sesuatu yang mengujakan anda, tawarkan hikmat yang selari dengan diri anda, tanya setiap hari, apa yang membuatkan saya gembira? Ini bukan sekadar pasal wang, ia pasal ketenangan, tahu bahawa hari anda berbaloi membina sesuatu yang bermakna. Dan yang terbaik, bila kerja dengan tujuan, wang datang, secara tidak dijangka, dengan jumlah yang tak terbayang. Kerja yang betul bukan yang paling lumayan pada awalnya, tapi yang lama-lama memberi ganjaran melebihi jangkaan, dengan penuh kegembiraan. Bila jumpa itu, anda tak rasa macam kerja. Berbaloi setiap langkah. Kekayaan sebenar bermula dari dalam, bukan gaji, kerja, atau akaun bank, tapi dalam minda, kepercayaan pada potensi diri, perkembangan diri. Bila faham ini, semuanya berubah, minda anda jadi sahabat anda. Kalau anda komited, langkah seterusnya ada di depan mata. Tonton video di skrin, kita naik lagi satu anak tangga ke arah kejayaan. Satu langkah ke arah yang betul ubah hidup anda. Jom sama-sama jadi lebih baik. Terima kasih kerana berada di sini. Jumpa di video seterusnya.